Assalamualaikum. Saya Airul dari Jasin. Bila saya nak pergi Melaka, so saya singgah sini dulu sarapan. So ni antara menu yang kami sekeluarga biasa order lah. Nasi goreng kampung, mi goreng mamak dan nasi goreng ready made. Ini antara tiga menu yang saya gemar makan kat sini, boleh dikatakan sedap lah. Antara yang tersedap juga di Melaka. Nasi goreng dia special, sedap. Tak terlalu pedas, dia punya masakan cara kampung dia terasa lah. Memang sedap. Saya kalau sini capati kambing jelah. Kari kambing lah, capati kambing. Kat sini buat kambing ke, tapi sini okey lah. Sini kasi kambing lembut sikit lah. Kalau kambing kalau lempeng lah. Kalau ada kalau ada ni capati lah, kalau ni lempeng lah. Lempeng kelapa. Lempeng kelapa lah. Itu dia makanan. Lalu betul sih. Kalau nak ke saya, duduk Melaka lah. Tapi kalau kerja Jasin, biasa tu. Banyak semabuk lah, semabuk. Semabuk eh? Dia semabuk datang sini ya. Sedap ya. Memang singgah kalau memang singgah sini lah, biasa sini lah. Daripada kawan-kawan yang kenal saya kan, khususnya kawan-kawan tablik kita, bolehlah kan datang sini makan rasa kari kambing ni. Ha? Kambing tapi masuk ke kambing. Setiap minggu kalau saya datang, saya suka dia punya kambing lah, kari kambing. Kadang kita makan dengan roti canai, roti harap. Itu yang special lah bagi saya. Selain itu, cara lain daripada itu dengan macam goreng-goreng panas. Kita minta dia goreng panas kan. Jadi benda tu memang family suka makan lah benda-benda itu. Kat sini apa yang abang suka makan? Inilah yang baru saya ambil ni. Apa dia? Apa dia? Nasi goreng, tak tahu nasi goreng kampung kot. Ayam rendang dia. Okeylah, sedap lah. Dengan kuih muih semua. Kalau kalau nak sarapan, datang sini lah. Kalau kalau tu, dia ada cuti. Air mulik. Mulik eh? Ha. Daripada air mulik datang sini. Ha. Okey, sedap ni. Sedap. Selalunya saya ambil miso, mi goreng basah, dan anak saya akan ambil maggi goreng samping roti canai yang ada kat sini. Jauh daripada Batu Gedam datang sini? Bila kami dah duduk kat Melaka, so kami nak keluar pada orang Melaka datang ke sini pula. Mungkin special lah. Okey dah. Makanan dekat sini banyak pilihan.
cita rasa dia kenalah dengan selera saya. Apa yang paling suka sini? Ni yang saya tengah makan ni. Lempeng kelapa dengan rendang ayam. Assalamualaikum. Hai, kita sekarang dekat di Uzi Corner Batu 12 Bemban. Okey, untuk pengetahuan semua, kedai kami ni telah dibuka sejak dah lama, dari kira saya kecil lagi kalau ikutkan dari apa Mata Kucing, kedai restoran Mata Kucing lagi. Lepas tu kami pindah sini, masa tu saya ingat lagi saya form 2. Form tu baru kami pindah, kedai buka. Sampailah sekarang. Mak saya dah berniaga daripada kita orang kecil-kecil lagi. Okey, menu yang ada kat kedai kami ni kalau nak yang top lah, top meletup kebabom tu, kari kambing. Chapati kari kambing memang top. Kat sini. Kalau orang datang sini mesti tanya chapati kari kambing. Satu lagi nasi goreng pecah kepala. Nasi goreng pecah kepala. Kalau nak cuba nasi goreng pecah kepala, tak tengok pecah kepala ke tak? Amir datang sini. Ramai-ramai. Okey, selain pada chapati, nasi goreng, kita ada roti canai, ada tose, roti Arab. Kita ada lontong, nasi lemak. Semualah menu-menu sarapan pagi yang ada, semua ada. Apa nak, cuma western je jangan minta. Kalau minta western, kena pergi tempat lain. Sini memang tak ada. Okey, kita kedai kita ni buka daripada pukul 6 pagi sampai pukul 12. Tengok bergantung pada pelanggan lah. Kadang-kadang pelanggan datang lewat pun kita akan serve juga. Tengok sampai 12.30, kadang-kadang kita bawa sampai ke 12.30. Baru kita akan tutup. Macam catering, kadang-kadang ada juga yang minta kita buat untuk diorang. Macam jamuan hari raya, surau-surau, ada permintaan daripada surau, kita akan buat. Kalau ada yang nak order, bolehlah telefon ke ataupun datang terus ke kedai kami. Jumpa siapa-siapa yang ada lah, semua boleh in charge kat sini. Okay, kalau you nak tahu, pelanggan kami ni datang bukan sahaja daripada dalam Melaka. Kebanyakan ada yang paling jauh pun Singapura. Singapura kita punya, kalau dia masuk Melaka, dia masuk je Malaysia, mesti dia akan datang ke sini. Tu pelanggan kami. Yang daripada Johor semua ada. Satu Malaysia lah kalau nak katakan. Yang paling jauh pun daripada utara, satu family ni daripada Perlis, dia akan datang mesti dia akan singgah. Kalau macam mana dia kata time tu terlampau padat pun dia akan datang juga. Okeylah, jemputlah datang beramai-ramai ke kedai kami di Uzi Corner di Batu 12 Bemban Melaka. Jasin Melaka. Kita pun ada page kita di Uzi Corner. Type je kat situ di Uzi Corner, semua ada dalam tu. Jangan lupa like. Lepas tu komen, lepas tu share. Okey, kita sekarang tengah live. Kalau misalnya tu nak tengok YouTube, kita ada di Teh Tarik Kurang Manis YouTube.
kita ada dua channel. Satu lagi channel apa? Media profile picture. Media profile picture. Jangan lupa tengok, like, share and komen kat situ. Subscribe. Jangan lupa subscribe, okay. Guys. Okey. Okey, assalamualaikum.